Seperti biasa kalau ada soalan boleh bertanya. Baik. Kesultanan Johor Riau. Okey sebenarnya diasaskan oleh Raja Ali, okey iaitu putera Sultan Mahmud Shah. Raja Ali dan Raja Ali ini adalah anak Sultan Mahmud Shah iaitu anak Sultan Melaka. Dan beliau menggunakan gelaran Sultan Alauddin Rakyat Shah I. Ingat eh. Raja Ali dengan Sultan Alauddin tu orangnya sama orang yang sama. Ah, Div, kenapa kau contoh Div? Okey. Baik, dia orang yang orang yang sama. Sultan Alauddin Rayyad pun orang yang sama. Tertekan. Okey, Div. Baik. Dan kalau kita lihat pemerintahan dia ada tiga kota. Ingat eh, iaitu Kota Karang, okey di Pekan Tua, kemudian Kota Sayung di Sayung Pinang dan juga satu lagi di Kota Batu iaitu di Johor, Johor Lama. So take note benda tu ya, Kota Kara, Kota Sayung, Kota Batu. Ada tiga kota. Okay. So tiga kota ni sangat penting. Okay. Dan kenapa ada tiga kota cikgu? Kita tahu bahawa Kota Kara dipilih kerana kedudukannya yang strategik. Ah, berhampiran sungai yang lebar dan dalam, memudahkan kapal masuk. Kawasan berbukit-bukau boleh menjadi benteng pertahanan. Okay, kemudian berpindah ke kota Sayong. Kerana apa? Kota Kara itu yang tadi telah diserang aa, dan dimusnahkan oleh Portugis. Jadi kota Sayong ini, okay, aa, dibuka oleh Sultan Alaudin Riayis Shah satu juga. Dan kawasan kota Sayong ini dipilih kerana apa? lebih selamat. Ah, ha, lebih selamat kerana kapal peramusuk sukar melintasi kerana ada sungai yang sungai yang sempit. Ya, sungai yang sempit. Dan Kota Batu pula, okey, iaitu kalau kita lihat yang ketiga, pindah ke Kota Batu kerana apa? Kembali kepada kedudukan yang strategik. Ah, ha, okey, Sungai Johor yang lebar dan dalam memudahkan kemasukan kapal dagang. Maknanya, kota karya dengan kota batu, nombor satu dengan nombor tiga tu, dia hampir sama. Dia hampir sama. Yang berbeza kota sayung. ah ha, kerana kota sayung tu sempit, kenapa dipilih tempat macam tu lebih selamat. Ya, lebih selamat daripada serangan musuh. Baik. Dan okay, bab ini diteruskan dengan cabaran-cabaran ke arah kerja milangan, dan antara cabaran yang kita pelajari iaitu ah uh, okay. uh, apa yang kalau kita lihat cabaran-cabarannya adalah seperti okey persaingan Johor Aceh Portugis iaitu persaingan Johor Aceh ni berujuk pada yang ini ya ah uh, okey iaitu kalau kita lihat uh, di antara uh, Johor Portugis dan Aceh di mana mereka saling serang menyerang kerana apa macam Johor kita tahu dia serang Portugis sebab nak Melaka balik nak merampas Melaka tapi uh, kalau kita lihat Portugis pula nak serang Johor sebab Portugis uh, apa bunyian Johor kerana adanya pakatan antara Johor dan Aceh. Padahal Aceh pun menyerang Johor kerana merasa perdagangan mereka tergugat. Dan Aceh juga menyerang Portugis kerana Portugis hendak menguasai perdagangan Aceh. Jadi, okey persaingan Johor ini juga dikenali sebagai perang perang apa? 100 okay, perang 100 tahun. Ah okey perang 100 tahun. Ya. Ah jadi ataupun dipanggil perang ah uh, perang tiga segi ataupun perang segi tiga macam itulah. Baik. Kemudian kita tahu okey cabaran ke arah kegemilangan yang kedua iaitu perang Johor Jambi. Macam okay, di mana? Okey Johor uh, dia merebut wilayah Tungkal. So Johor telah menyerang dan berjaya menewaskan Jambi. Baik, konflik pembesar ni, okey, yang kamu pernah ingat, okey, konflik pembesar iaitu di antara dua orang pembesar iaitu bendahara okey Tun Habib Abdul Majid dan Abdul Majid dan satu lagi siapa? Okey, iaitu satu lagi Laksamana Ketun okay, Abdul Jamil. Ah, okey Bendahara Tun Habib dan juga Laksmana Tun Abdul Jamil. Okey, dan akhirnya, okey persaingan ini siapa yang menang? Okey, Bendahara Tun Habib Abdul Majid. Kerana apa? Kerana Laksmana Tun Abdul Jamil berundur ke Terengganu. Okey, berundur ke Terengganu. Dan satu lagi ancaman cabaran di kerajaan iaitu ancaman raja kecil di mana raja kecil ni ah dia claim ah daripada dulu dah ada claim eh raja kecil okey mendakwa claim tu mendakwalah bahawa ah beliau adalah dia ni adalah ah, anak raja ataupun anak kepada Sultan Mahmud ah okey bangkat di Julang maknanya sultan ni mana sultan sultan terakhir kek okay, sultan, okay, uh, okay, sultan terakhir sultan uh, terakhir sultan johor ya kan? sultan johor terakhir dari keturunan uh, sultan melaka uh, okay, keturunan sultan sultan melaka uh, dia claim so sebab itu raja kecil telah menjadi raja untuk beberapa seketika. Waalaikumsalam sholawat. Okay, dan kemudian selepas itu, is okay. Anak so okay. Kemudian uh, okay. Raja kecil sempat memerintah. Okay, sempat memerintah untuk beberapa ketika. Okay, uh, untuk beberapa tahun lah. Kemudian uh, okay, yaitu Raja Sulaiman. Uh, okay, Raja Sulaiman okey iaitu anak bendahara Tun Habib Abdul Majid ini telah pun minta bantuan Opu Bugis. Okey, Opu Bugis lima bersaudara. Ah, okey bersaudara. Okey. Untuk untuk mengusir, maknanya menghalau. Ah, untuk mengusir atau menghalau raja raja kecil. Ah, jadi Aa, berjaya tak? Berjaya. Aa, okay. Berjaya, maka selepas itu, okay, Johor yang okay, telah aa, menaikkan nama, menaikkan Raja Sulaiman sebagai Sultan Johor. Iaitu menggunakan gelaran okay, Raja Sulaiman okay, menjadi aa, Sultan Johor dengan gelaran Sultan Sulaiman Badrul Shah okay. So plus minus lebih kurang macam itulah. So ini cabaran-cabaran ke arah kegemilangan Johor. Okey. Baik. Kemudian kalau kita lihat ini antara bagaimana Johor menghadapi cabaran. Strategi menghadapi cabaran-cabaran okey daripada serangan musuh dan sebagainya. Pertama, pemindahan pusat pemerintahan. Kita tahu Okey, pusat pemerintahan berpindah okey daripada mana? Okey, Kota Kara, Kota Sayung, lepas tu Kota Batu. Lepas tu pindah lagi tak? Pindah. Okey, iaitu selepas itu okey kita tahu bahawa Kesultanan Johor Riau telah dipindahkan ke Kepulauan Riau Lingga. Okey, yang menjadi pusat pemerintahan yang baru. Okey. Dan kalau kita lihat kenapa sering berpindah kerana keperluan strategi ketenteraan dan juga pertahanan serta muslihat untuk mempertahankan diri daripada ancaman Portugis dan juga Aceh itu pembinaan pusat pemerintahan kemudian juga strategi cabaran yang kedua iaitu Johoria membina kota pertahanan maknanya kota yang uh, okay yang ada ciri-ciri yang tersendiri seperti okey kota karah ini yang mana kota karah ini okey pagarnya dibuat dengan pancang kayu besar setinggi 40 kaki 12 meter eh. pancang kayu tu maknanya kayu yang ditegak-tegakkan dan diperkuatkan dengan bedil dan juga meriam ah ha, itu baik a uh, pembina pusat pemerintahan yang kedua membina kota pertahanan yang ketiga menjalin hubungan dengan Belanda. So Johor Riau mengekalkan kedaulatan kerajaan dengan mengadakan perjanjian persahabatan dengan pihak Belanda. Jadi bila dasar berbaik-baik dengan Belanda ini merupakan satu strategi untuk menghadapi ancaman daripada Portugis di Melaka dan juga Aceh. So itu tujuan kenapa nak dijalinkan hubungan dengan Belanda. Baik. Ah ha, inilah dia kegemilangan Kesultanan Johor Riau. Johor Riau dia gemilang kerana apa? Cemerlang, gemilang kerana pertama sebagai pusat perdagangan yang unggul, pusat perdagangan yang hebat. Ah, okay, menjadi tumpuan pedagang. Okay, jadi kenapa menjadi pusat perdagangan yang unggul? Kalau kamu lihat kerana kedudukan strategik, kerana menjadi tumpuan para pedagang, pusat pengumpulan pelbagai barang dagangan dan juga pusat okey iaitu memang pelabuhan Johor tu sangat sibuk. Okey dengan beratus buah kapal okey yang keluar masuk di pelabuhan Johor Riau. Itu. Okey. Kemudian pengurusan pelabuhannya. Di mana kalau kita lihat kecekapan pelabuhan Sultan Johor ni cekap eh, mengendalikan barang kerana antara faktor utamanya yang menjadikan pelabuhan Johor Riau ni sangat hebat iaitu terdapat kemudahan pelabuhan ada gudang gudang simpan barang gudang kemudian yang kedua urusan jual beli secara tukar barang dan mata wang dah ada mata wang kemudian sistem naungan iaitu sistem okey para pembesar memberi perlindungan okey pada pedagang-pedagang yang datang khusus kenaungan. Kemudian juga peranan orang laut. Orang laut menjadi tentera. Orang laut menjadi pandu arah. Ya, juru pandu arah. Dan menjadi askar tentera-tentera laut. Untuk menjaga keselamatan para pedagang. Itu orang laut. Kemudian di pelabuhan itu terdapat juga kemudahan membaiki dan membina membina kapal. Baik, Kemudian juga Johor-Riau terkenal dengan pusat persuratan di mana persuratan ini bermaksud okey riau terkenal dengan karya-karya okey iaitu bahan-bahan sejarah penulisan sejarah okey dan antara karya-karya agung yang kalau kita lihatnya terdapat okey di kerajaan Johor-Riau ialah Sulalatus Salatin ini yang first, Sulalatus Salatin Okey, iaitu salah silah raja-raja atau peraturan segala raja-raja. Ah, okey, yang ditulis semula oleh Tun Sri Lanang pada tahun 1612 dan surat tersebut menceritakan asal usul keturunan raja-raja Melaka. Ah, itu surat atau Dan juga kalau kita lihat yang kedua, okey, tokoh persuratan ah iaitu Tun Sri Lanang inilah Uh, dan beliau ni sebenarnya adalah bendahara Johor. okey, semasa pemerintahan Sultan Alauddin Riyad Shah II dan menyusun dan menulis semula surat surat ini atas titah Raja Abdullah. Adinda ataupun adik kepada Sultan Alauddin. Uh, okay. Baik. So, uh, cukuplah dengan uh, okay, dengan sedikit revision berkaitan dengan Kesultanan Johor ya, Ada soalan tak nak tanya? Ada tak soalan nak tanya tentang aa, Tentang johor Riau ini? Ha, boleh faham ke? Ke korang semua kat luar ni? <tongan> ah. Kamu semua ada kat mana ni? Kat rumah ke? Kat, kat luar ni? Hmm ke rumah. Hmm, okay, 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 Baik. Tak apa. Okay. So, since kita dah tengok dah, okay. Uh, apa, uh, kita dah buat revision sikit tu. Kita tengok soalan-soalan dia macam mana, cikgu. Ha, jom kita tengok soalan-soalan dia nak. Uh, ha, supaya. Masih dating. Jadi, bising sebab suara orang kuat. Oh, ya, yeah, kerifah. Baik, tak apa. Okay. Okay. Kita tengok soalan-soalan objektif. Macam mana bentuk-bentuk soalan objektif bagi bab ini? Kita tengok ya. Eh? Contoh soalan nombor satu, siapakah yang mengasaskan Kesultanan Johor Riau? Okey, tolong tulis jawapan dia dekat dekat Zoom chat A B C D. Ah, sila tulis kat Zoom chat. Ah. Baik. So jawapannya adalah ya, yeah, jawapannya adalah si Sultan Alauddin Riayat Shah satu. Ya, yeah, C si sebenarnya. Ah, ya yeah, betul. Dan baik. Soalan dua, di manakah terletaknya pusat pemerintahan pertama Kesultanan Johor Riau? Jawapannya adalah, ya yeah, tulis di zoom chat sekarang. Adi Raya betul, Alia betul, Ijaz, Ijaz. Ah, hati-hati. Kan? Jangan main tembak je. Ah, okay. Ah, okay, baik. Khalif Omar betul. Saja je. Yelah tu kau. Yelah tu kau. Tujas. Okay, baik. Nombor dua jawapannya adalah A. Kota Kara. Baik, bagus. Tiga. Apakah punca berlakunya perang seratus tahun? Apa puncanya berlaku perang seratus tahun? Ah, okay. Tindakan Aceh ingin menguasai Melaka. Tindakan Portugis ingin menguasai Johor. Tindakan ketiga-tiga kuasa ingin menguasai Selat Melaka. Ah, jawapannya lebih tepat yang mana? Ah, Okey. Baik. Jawapan yang lebih tepat sebenarnya adalah Ya, yeah, iaitu C. Sebenarnya tindakan ketiga-tiga ni dia bukan tindakan satu pihak. Tiga-tiga pihak. Ah, ha, tiga-tiga pihak ni ingin menguasai mengus, menguasai selat Melaka. Ah, ha, itu masalahnya. Ya, ah ha, itu problem dia kat di situ. Baik. Ah, ha, sekejap eh. Ramai pula yang mesej ni. Ha. Okey, baik. Kemudian kita tengok soalan yang keempat. Raja kecil menyerang Johor. Okey, menyerang Johor. Mengapa serangan tersebut berlaku? Take note eh, kalau kamu tak tahu, kamu tengok nama Raja Kecil. So Raja Kecil menyerang Johor kerana apa? A B C D. Ah, bijak. Ah, okey, iaitu Syuhada, Bijas, Alia. Ah, okey. So jawapan yang betul ialah okey, iaitu C untuk menuntut takhta kerajaan. Menuntut takhta eh bukan merampas. Ah ha, bukan merampas tapi menuntut takhta kerajaan. Ah ha, okey. Baik. Ah uh, sekejap cuba tengok. Oh. Okey baik. Soalan lima. Pada akhir abad ke-18, mata wang asing turut digunakan di pelabuhan di Sultan apakah nama mata wang asing tersebut bagi tahu cikgu dolar portugis dolar british dolar amerika dolar spanyol melampau sungguh kalau kamu ambil dolar amerika amerika pun masa tu tak wujud lagi pandai so bukan dolar amerika british belum sampai british lagi pada waktu itu dia sama ada dolar Portugis ataupun dolar Sepanyol Tapi Portugis tak guna dolar Okey, Portugis tidak guna dolar Dia ada guna perkataan dia, peso ke apa nama dia Cikgu pun tak ingat So, Portugis tak guna dolar Yang guna dolar ialah Sepanyol Ya, yeah, betul Okey, yang guna dolar ialah uh, Sepanyol Sekejap, cikgu tengok uh, eh? Okay, baik Okay. Baik. So kita lihat di sini ah uh, macam mana nak jawab soalan-soalan struktur pula. Maknanya soalan bahagian bahagian B. Ah uh, Eskudo ke mata wang Portugis. Ah uh, ya kod. Ya kod. Ah uh, yang banyak digunakan di Melaka. Ah uh, okay, Baik. Pada akhir pada abad ke-16 dan ke-17, Johor muncul sebagai pusat perdagangan yang menjadi tumpuan. Okey, pedagang. So terangkan faktor kedudukan yang strategik membantu Johor muncul sebagai pusat perdagangan yang unggul. Okey, faktor kedudukan yang strategik. Macam mana nak jawab ni cikgu? Baik. Yang dimaksudkan strategik tu apa? Kedudukan yang strategik. Maknanya pelabuhan Johor tu okey di kedudukan strategik. Sila explain apa itu strategik. Ah macam mana tu? Ah sebab soalan tanya terangkan faktor kedudukan yang strategik yang membantu Johor muncul sebagai pusat perdagangan eh pusat perdagangan. Ini bukan cerita pusat pemerintahan, ini cerita pusat perdagangan. Jadi, kalau pusat perdagangan merujuk kepada pelabuhan lah. Jadi soalan dia sebenarnya tanya pelabuhan Johor strategik. Okey, strategik. Kerana apa? Itu dia sebenarnya. Ah, kerana faktor-faktor. So dia minta berapa cikgu? Dia minta tiga. So, ada sesiapa yang ingat tak? Ada tiga. Ah, ini soalan sebenar dia. Rangkaian faktor kedudukan yang strategik membantu Johor muncul sebagai pusat perdagangan yang gol. Sebenarnya senang je. Okey. So kita lihat satu. Okey, satu kita tahu bahawa pelabuhan Johor ini kita boleh tulis kat sini iaitu dia terletak okey di lalu okey pertengahan di pertengahan laluan perdagangan Kapital antara timur dan barat. Dia sama macam Melaka. Sama macam Johor yang sama. Kalau tak di pertengah lalu perdagangan antara timur dan barat. Strategik. Baik. Yang kedua, kita tahu bahawa ah uh, okey uh, sungai yang dalam. Yang lebar dan dalam. Okey. Memudahkan Uh, memudahkan kapal kapal berlabuh. Bak. Kedudukan yang strategik. Ah, uh, terletak di pertengahan laluan perdagangan antara timur dan barat. Sungai yang lebar dan dalam memudahkan kapal berlabuh. Dan apa lagi satu? Siapa boleh bantu cikgu bagi satu lagi? Okey, iaitu faktor kedudukan yang strategik membantu Johor muncul sebagai pusat perdagangan. Ya, okay. Baik, terima kasih banyak Adik saya iaitu kawasan berbukit Bukau. Okey, ya. Yeah. Berbukit Bukau. Okey, a uh, okey menjadi benteng pertahanan semula jadi. Bagus. Ah ha, macam itulah. Tetap di persimpangan strategik. Ya, yeah, persimpangan strategik tu sebenarnya Syuhada, persimpangan strategik itu maksudnya yang ini. Pertengahan laluan perdagangan antara timur dan barat. Maknanya di persimpangan yang strategik. Ah di mana semua kapal-kapal boleh bertemu di Johor. Itu maksudnya. Ya, yeah? itu maksudnya. Baik. So kita tengok dah ada tiga ni. Baik. Kemudian kalau kita lihat namakan tiga contoh pedagang luar yang berdagang di pelabuhan Kesultanan Johor Riau beserta barang dagangannya. Ah, okey. Baik. Ah, okey, baik, baik, baik. Ah, sama-sama Saudara. -sama, okey, kita tengok soalan ni, soalan B, Tiga markah. Okey, tiga contoh pedagang luar yang berdagang di pelabuhan jogia jo beserta dengan barang dagangannya. Baik, mudah je. Okey. So, yang paling penting kamu ambil mana-mana yang kamu ingat. Sebagai contoh, ah uh, okay, kita ingat tak? Pedagang Cina. Okey, pedagang Cina dia akan bawa apa? Agak-agak kamulah. Pedagang Cina akan bawa apa? Ah, agak-agak apa barang yang dibawa daripada daripada China? Ah, barang kemas, enam. Biasanya pedagang China akan bawa Maggi maggi tengkorak godani. <laughs> Baik. Kain sutera ataupun juga dan tembikar. Sutera atau tembikar. Ya. Yeah? Ah, itu pedagang China. Kemudian kalau pedagang daripada India. Baik, agak-agak pedagang India bawa apa? Ah, rempah. Okey. Ah, pedagang India akan membawa ah kita kata sebagai okey, rempah tu. Ah, okey, pedagang ah, India akan membawa kita kata sebagai minyak Uh, rempah ratus bolehlah, uh, rempah ratus, okay. Dan juga kalau kamu boleh ambil pedagang Arab, okay. Pedagang Arab akan membawa minyak wangi dan juga uh, dan juga satu lagi yaitu uh, minyak wangi dan juga manik, uh, manik untuk hiasan. So. Kalau kamu dah ada tiga ni, baru kamu boleh tulis. Okey, cikgu, namakan tiga contoh pedagang luar. Takkan nak tulis terus macam ni, cikgu? Tak. Dia kena bina ayat. Ayatnya macam mana, cikgu? Macam ni. Okey. Iaitu, kita boleh tulis ayat dia seperti ini. Okey, antara pedagang. Boleh, eh? mula antara pedagang. Eh? Antara dia. Antara pedagang luar yang berdagang di pelabuhan Johor riau Okey. Ah uh, okey, ialah. Okey, ialah ah uh, pedagang okey, pedagang Cina. Titik. Ha. Uh. Ya yeah, betul Rifa, supaya kamu supaya kamu tak tak lupa. Sebab selalunya apa yang berlaku dalam exam bila kamu, Wah, oh, aku ada idea ni. Wah ini, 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 ini. Oh, okay, ada idea. Kamu pun buat ayat mula-mula. Bila kamu buat ayat mula-mula kan, dah buat, eh apa poin dua tadi eh? Aduh, poin kedua pula apa tadi eh? Ah, nampak tak? Lepas tu dapat, oh poin dua. Haa, ah, buat. Kemudian bila dapat poin dua kan, eh poin ketiga apa yang tadi? Aduh, nampak tak? Selalu tak berlaku macam tu. Mula-mula ingat semua. Tapi bila dah start tulis, Ah, okey. Apa eh yang kedua? Siapa selalu berlaku macam tu? Siapa yang selalu berlaku macam tu dalam exam, dalam ujian? Anyone here? Anyone here? Okey, baik Adif. ya, <laughs> yeah, okey, baik bagus mengaku je lah eh. Ya, yeah, betul Syahada kan. Saya eh, suruh buat teknik macam ni. Ah, ya yeah ke? Sekarang jarang sebab cikgu dah suruh buat teknik macam ni. Ah, ha, baik bagus. Nampak tak? Jadi, okey, sebaik-baiknya bila kamu nak buat ayat jawapan, sketch dulu jawapan. Maknanya sketch dulu kat tepi. Kat bawah ke kat tepi ke sketch dulu. Supaya lepas tu baru kamu buat ayat so senang. Jadi tak ada nak buang masa fikir balik. Ah, ha, so take note macam tu ya. So, uh, macam rangka karangan. Ya betul Dani, macam rangka karangan. Bagus Dani. Baik. So, antara pedagang luar yang berdagang di pelabuhan Johor Yau, ialah pedagang Cina yang membawa membawa kain sutera. Okey, sutera serta tembikar. Okey. Ah, ha. kemudian kita guna penanda wacana. Selain itu, terdapat juga Uh, pedagang pedagang India okey uh, yang membawa rempah ratus uh, okey serta uh, serta pedagang Arab uh, oh, bukan serta dan dan pedagang Arab uh, pedagang Arab okey yang uh, kita kata uh, yang membawa atau bukan membawa yang memperdagangkan uh, ayat betul dia memperdagangkan minyak wangi serta manik titik cukup maknanya di sini cukup untuk tiga tiga maka okey iaitu yang pertama membawakan sutra peragaan Cina membawakan sutra serta tembikar Selain itu terdapat juga pedagang India yang membawa rempah ratus dan pedagang Arab yang memperdagangkan minyak wangi serta mani. Ah, okay, thank you. Ah, uh, ada typo sikit, sorry. Ah, uh, biasalah laju sangat. Serta mani. So ini cara dia. <coughs> Soalan struktur jangan buat point. Jangan buat point. Ah, uh, tapi sebelum tu je eh. Ah, uh, sekejap tau eh uh, iklan sempat lagi iklan <laughs> ah asyik belajar je kita, kita kamu tengok TV tengok tengok apa drama pun kan selang 15 minit iklan kan iklan lah, tu baik. so kita teruskan <laughs> post recording tu iklan ah memanglah ya, ada post recording tu iklan <laughs> ampes dah ni baik nah kita lihat di sini Baik, soalan seterusnya iaitu soalan kebat. Sebagai pemerintah. Okey, bila disebut sebagai ni, kamu kena terus automatik bawa diri kamu sebagai uh, orang yang berkuasa. Maknanya orang yang ada jawatan. So sebagai pemerintah, ha uh, maknanya bayangkan imagine kamu jadi raja. Okey, cadangkan ataupun pemimpin ni. Eh, cadangkan usaha yang boleh dilakukan untuk menambah baik pelabuhan di negara kita. Means berikan okey cadangkan usaha-usaha okey suggest okey uh, perkara-perkara untuk upgrade menambah baik ni upgrade ya menambah baik upgrade pelabuhan di negara kita. Tetapi kita sebagai apa? Sebagai pemerintah Maknanya orang yang ber orang yang berkuasa. Ha, dia beza eh? kalau sebagai sebagai rakyat kan kita hanya boleh mencadangkan dengan kerja-kerja kita je lah. Sebagai rakyat kita boleh buat apa? sebagai rakyat kita boleh menggunakan menggunakan perkhidmatan di pelabuhan tersebut sebagai rakyat eh? menggunakan perkhidmatan di pelabuhan tersebut kemudian mewar-warkan bagi okay, mempromosikan pelabuhan tersebut kepada rakan-rakan yang lain itu sebagai rakyat. Tapi kalau sebagai pemerintah kita ada kuasa. Maka kita boleh apa? Oh tak maju. Oh kita boleh ha uh, okay buat program. Kita boleh upgrade, kita boleh tambah binaan sebab kita ada kuasa. Sebab tu sebagai ini kamu kena tahu sebagai apa? Sebagai orang yang ada kuasa ke sebagai orang yang tak ada kuasa? Sebab itu sebagai pemerintah, dia ada kuasa. Jadi, cadangkan usaha yang boleh dilakukan untuk menambah baik pelabuhan di negara kita. Imagine kita sebagai pemerintah. So, ah uh, ya. Yeah. Betul, Rifa. Uh, maknanya sebagai pemerintah, okay, kita kena ah uh, kita kena bukan sediakan, tapi tambahkan. Ah uh, tambahkan uh, okay, uh, kita kata kemudahan. Uh, okay, kemudahan uh, untuk uh, okay, uh, kita kata sebagai kemudahan kargo. Ya yeah, tu nak sebut. Kemudahan kargo supaya apa? Okey supaya uh, okay, proses okey proses mengeluarkan uh, kargo Okey, dari uh, dari kapal uh, lebih cepat. Baik. Kargo tu apa? Tu kontena, kontena. Kontena yang banyak-banyak terdapat dekat yang lori-lori kontena. kan ada, kamu tahu tak lori kontena yang bawa kontena panjang tu kan dalam tu ada barang-barang okey so kontena dan barang-barang itu dipanggil kargo jadi kalau dari kapal dia kena letak disusunkan, kan kemudian dia bawa keluar daripada kapal letak dekat pelabuhan so itu kemudahan kita kata kemudahan kargo ha, kemudahan mengeluarkan barang okey kargo dari kapal ke letak ke pelabuhan supaya dia lebih cepat ha, Bahkan kemudahan kargo supaya proses mengeluarkan kargo uh, okey dari kapal lebih cepat kemudian apa lagi kamu cadangkan Uh, usia yang boleh untuk menambah baik uh, Okey, iaitu Juga meluaskan Kawasan uh, Kawasan kelabuhan Kena lah luaskan lagi Supaya apa? Supaya uh, Lebih banyak kapal Dapat Berlabuh Kan? Uh, Okey, dapat Berlabuh Luaskan Luaskan tanah air. Macam <tid> mana tanah air? Okay. Uh, okay. Supaya lebih banyak kapal dapat berlabuh. Kemudian, ingat eh. Cikgu nak bagi berapa banyak ni eh, cikgu? Tengok kepada markah. Markah berapa? Empat markah. So, empat markah kita punya strategi apa? Strateginya adalah Ya, yeah, fakta huraian, fakta huraian. Bagus. Cepat, Lufa. Kamu faham ya. Bagus kamu ni fakta huraian fakta huraian maknanya dua fakta dua huraian betul baik so aa, boleh tak untuk kita ambil daripada poin ini boleh boleh poin ini ya jadi macam mana kita nak buat ayat kita kena buat ayat okey seperti berikut iaitu aa, ambil balik ayat soalan okey sebagai pemerintah sini ya sebagai pemerintah ah ha, macam tu. Ha, okey pemerintah okey beberapa usaha okey yang boleh dilakukan ha, okey dilakukan uh, untuk menambah baik ah uh, menambah baik pelabuhan negara kita adalah ah ha, macam tu. Okey, adalah uh, dengan uh, kita mulakan dengan yang pertama. Menambahkan okey ke kemudahan kargo supaya okey, supaya proses mengeluarkan kargo dari kapal lebih cepat. Uh, lebih cepat Okay Satu Okay uh, Okay uh, Ini baru fakta Sebenarnya apa yang kita berikan kat sini ni okay, Ini sebenarnya adalah Fakta Fakta satu Dan juga fakta dua So let's say kamu katakan Aku dah buat fakta Tapi aku tak buat huraian lagi ni Macam mana ni Nak tunggu huraian ke? Ha, terus mula Terus mula ayat jawapan Jangan tunggu pula pasal huraian No Terus mula Kerana apa? Bila kita dah mula Kita akan dapat idea Kat mana nak buat huraian Contoh Contoh ya eh, Kita lihat eh. Okey uh, Lakukan untuk menambah baik pelabuhan negara kita Adalah dengan menambahkan kemudahan kargo Supaya uh, okay, Proses mengeluarkan kargo daripada kapal lebih cepat Ha ah, jadi kita fikir balik apa kesan dia. So kesan bila kapal kargo ni boleh keluar dengan lebih cepat. So apa kesan dia? Kesan itu jadi huraian. So kita kata contohnya kesannya ha ah, okey ataupun kita kata oleh yang demikian ha ah, okey ah, kesannya lah kita paling pendek kesannya lah. Eh, kesannya okey iaitu okey pelabuhan menjadi kita kata kesannya okey iaitu a uh, proses di pelabuhan okey menjadi lebih cekap a uh, menjadi lebih cekap a uh, okey dan a uh, dapat a uh, okey menaik a uh, menaikkan nama okey a uh, pelabuhan Uh, itu sebagai uh, pelabuhan terbaik dunia. Uh, okay, yang ter terbaik. Sebenarnya so, tu, ah uh, itu huraian dia. Sebab kita fikir kesan dia. Baik. Kemudian baru kita pergi kepada fakta yang kedua. Bila buat fakta yang kedua, selalu cikgu syorkan bahawa okey, Uh, jarakkan daripada ayat mula dan gunakan penanda wacana selain itu. Selain itu, uh, kamu usaha yang dilakukan, eh, ambil balik. Boleh tak buat macam cikgu tanya itu semalam. Eh? Selain itu, meluaskan kawasan pelabuhan. Boleh tak buat macam ni? Selain itu, meluaskan kawasan kawasan pelabuhan. Boleh tak buat macam ni? Guys, uh, boleh tak buat macam ni? Ayat dia, selain itu meluaskan kawasan pelabuhan. Boleh ke tak boleh? Sebenarnya, sebenarnya tidak boleh. Sebab kamu kena tambahkan balik dengan perkataan, selain itu apa? Usaha yang boleh dilakukan. Maknanya ambil balik ayat soalan tu. Okey, baru betul. So selain itu usaha yang boleh dilakukan okey adalah uh, okey adalah meluaskan uh, okey adalah meluaskan kawasan pelabuhan supaya uh, kita kata supaya lebih banyak kapal okey dapat ber perlaku gitu. Ah ha, nampak. Supaya lebih banyak kapal dapat berlabuh, so nak kena fikir dia punya huraian macam mana je guru. Bila dapat kapal banyak lagi kapal dapat berlabuh, apa yang berlaku? Ah ha, kita kata akan meningkatkan keuntunganlah kan? Keuntungan. Jadi kita mentionkan yang itu. Ah ha, kal ini membolehkan okey. Ah ha, okey. Uh, pelabuhan Okay. Itu uh, membolehkan pelabuhan itu menjana. Okay. Generate keuntungan. Keuntungan yang lebih lebih banyak. Aha. okay. Kerana, kalau nak kata kerana apa? Kerana lebih banyak kapal dapat berlabuh. Okey. Okey, nampak? So, uh, so ini cara bagaimana untuk kamu menjawab soalan, okay? Soalan berkaitan dengan soalan, ah, uh, okay, iaitu kebat. Ingat ya, eh, kebat. Okay, paling penting, okay, kamu boleh cadangkan apa sahaja, tapi benar ayat jawapan itu betul-betul benar -betul. ayat jawapan itu sebaik mungkin. Dan kalau boleh, buatlah rangka-rangka jawapan. Supaya apa? Supaya kamu ha, tidak lupa ha, dan tidak membuang masa. Okay, baik. Ada soalan nak tanya tak? Okay, Dani dan juga yang lain-lain. Ha, ada soalan nak tanya tak? Ha, ada soalan? Tak ada. Tak ada. Okey, baik. Alhamdulillah. Ha, okey, tak ada eh. Baik, so